Jadi inna Allah was al-basir dipanggil mahallul istidlal. Tempat kita buat dalil dalam Al-Quran, Allah Taala itu wajib bersifat dengan sifat besar. Apa maksudnya? Wallahu yaqdi bil haqq. Dan Allah memutuskan hukum dengan adil. Dia ada sili situ ya. Sili itu sil awla. Ini tanda waqaf tuan-tuan. Tetapi kalau sambung lebih baik. Kalau killi qif atau la ataupun waqaf boleh sambung tetapi berhenti lebih baik kalau silli begini ya boleh berhenti tetapi sambung lebih baik dari sudut maknanya jadi kita baca straight lagi bagus wallahu yaqdi bil haqqi walladhina da'una min dunihi la yaquduna bi shay' killi boleh berhenti boleh sambung ya sambung boleh tetapi berhenti lebih baik baik. Ha, itu bezat Kalau jin pula dia punya wakaf jais harus iaitu dua-dua fair and square. Maksudnya adalah berhenti pun bagus, ya, sambung pun bagus juga. Ya tiga, ya. Mana lebih baik berhenti, mana lebih baik sambung, mana yang equal. Sambung pun bagus, berhenti pun bagus. Dan ini sudah maksud dan Allah memutuskan hukum dengan adil. Sedang yang mereka sembah yang lain daripada Allah dan yang dan min dunihi la dari bi syai' tidak yang dengar sebarang keputusan. dan ha, ni dia dalilnya pada ayat yang ini. dengar dari innallaha dan samiul yang Sesungguhnya dialah yang yang dengar dari Allah dan yang yang dengar dari Dynamically ke semua-semua sifat 20 berdalilkan daripada ayat Al-Quran ayat kategori muhkamat ya iaitu ayat yang tidak ada double meaning yang tidak berupa ayat-ayat yang mutasyabihat dan dalam masa yang sama dalil semua dalil qat'i oleh itu kalau kita mengaji bab uh, hukum hakam dalil yang berdalilkan ayat muhkamat lagi dalil qat'i bukan dalil zanni adalah dalil yang paling tinggi dalam pendalilan oleh itu tidak ada keraguan ada 20 20 sifat Allah Taala yang wajib kita imani sesiapa so, menyangkal akan mana-mana daripada 20 sifat Allah Taala yang dijemaahkan ulama berdalilkan dengan dalil al-Quran boleh jadi kufur contoh sifat basah dalilnya daripada al-Quran surah ni surah al-ghafir ayat 20. Tulis situ. Al-Ghafir ayat 20. Ataupun nama lain surah Al-Ghafir surah al mumin ayat 20. Ya. Adapun surah Al-Ghafir ni surah yang ke-40. Surah Al-Ghafir ni ada nama lain surah al mumin Macam surah Al-Fatihah lah banyak nama. Tak. Nah? Al-Furqan, Al-Furqan lah. Surah Al-Fatihah daripada Ummul Kitab, Sabu'al Masani, ya. Dia juga sebagai apa nama Al-Fatihah. Ha, nah, begitu. Jadi kalau surah Ghafir ini adalah malam surah Al-Mu'min. Jadi <coughs> dalil yang pada Inna Allah Sami'ul Basir semuanya Allah lah yang maha dengar lagi maha melihat. Jika ada yang bertanya kenapa bahas sifat sama dulu baru sifat basar, ada dua jawapan. Sifat pendengar dulu baru sifat lihat. Kenapa? Sebab dalam Al-Quran tidak ada ayat yang Allah Taala sebut Apabila menyebut dua sifat ini itu sama dan basah, kecuali Allah Taala menyebut sama dulu baru basah. Inna Allah sami, Inna Allah was sami al basir. Tak ada ayat yang Inna Allah wal basirus sami. Ah. Tak ada. Itu jawapan pertama. Kenapa ulama syairah sifat 20 ni buat susunan pengajian sifat 20 sama dulu baru basah. Jawapannya sebab susunan dalam Al-Quran ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulakan dengan apa ini Mulakan oleh Allah Taala dengannya. Kalau Allah Taala sebut sama dulu barulah barulah bah basar. Seumpama ayat ni innallaha wasami'ul basir. Satu. Yang kedua, sama itu lebih kuat daripada basar nisbah kepada makhluk. Maksudnya adalah melalui penerangan itu. Ya, merupakan satu jalan yang paling kuat untuk menuntut ilmu berbanding dengan penglihatan. Contoh, satu orang yang buta tetapi mempunyai deria pendengaran, maka dia deria pendengarannya mempunyai kuasa input yang kuat untuk dia belajar. Okey. Berbanding dengan satu orang yang peka tapi celik. Dia sudah menguasai ilmu, maka sama lebih besar pada bahasa dia peka dan masa, masa yang sama dia celik dia kurang dapat belajar berbanding dengan orang yang buta tetapi apa namanya pendengarannya sempurna sebab itu saya banyak syekh-syekh saya buta syekh dia azhar buta saya baca dia mas, apa ajami al azhar Tonton, antara guru saya adalah syekh yang buta doktor azhar susah kan ha, dulu kalau nak buat apa namanya yang master 8 tahun PhD 16 tahun susah susah tapi ada orang buta jaya tuan -tuan. Nah, ha, itulah antara syekh saya pensyarah saya Kristia Zahab ya yeah? buta ha, nah, menunjukkan bahawa dari pendengaran kita mempunyai satu capability keupayaan luar biasa untuk belajar berbanding dengan dari pemilihan sebab itu disebut sama dua bahasa seterusnya pembuktian berdasarkan akal fikiran Terus itu dalil akli dah ada dalil nakli sendingan dia dalil akli dalil nakli dia kena dipekan dipasangkan disandingkan dengan dalil akli mana dari dalil akal fikiran para ulama yang cerdas dan tegar ya cerdas dan tuntas untuk orang awam menilainya mengatakan bahawa cara fikir begini begitu hebat, sangat logik, ya. bukan cara fikir orang ketong, orang ketong kalau fikir memang tak jadi Ya. orang yang mabuk dan sebagainya tak boleh fikir, ya. Ini dalil akal. Sesungguhnya Allah Taala jika tidak bersifat dengan sifat pelihat, dengan sifat besar, nescaya Allah Taala akan bersifat dengan al-ama ataupun al-ummi buta. Simple tuan-tuan, simple logik je. Ya. Ha, nah, kalau Allah Taala tak bersifat dengan sifat pelihat, saya Allah Taala buta. Dan buta itu sifat kekurangan pada Allah Taala dan itu adalah satu mustahil. Nah, mudah dia. Kalau tak tinggi, rendah. Kalau tak panjang, pendek. Kalau tak jauh, dekat. Kalau tak lebar, sempit. Kalau tak cetek, dalam. Kalau tak panas, sejuk. Kalau tak tajam, tumpul. Kalau tak melihat, bu buta. Itu Mudah sangat. Ya. Sifat 20 ni sampai kapal susah. Nah. Tak mengarang apa mudah dia diserahkan. Kalau Allah Taala ni tak ada sifat basar, nescaya Allah Taala itu buta. Buta tu sifat kekurangan dan sifat kekurangan itu mustahil pada Allah. Maka sabitlah Allah Taala bersifat dengan sifat basar, sifat sifat kamalan ya? sifat pelihara begitu sebab itu saya kata kata ulama ussunnah jemaah sesiapa mengingkari mana-mana sifat daripada 20 sifat Allah taala kufu itu ustaz mudah je contoh sifat pertama wujud ada eh kata tak betul sifat 20 macam sifat 20, 20 20 ni tak betul dia kata Ambil tak betul saya so, tengok sifat pertama wujud ada apa yang salah? Apa dia Allah Ta'ala? Kalau awak mengingkari adanya Allah Ta'ala, maknanya awak kata Allah Ta'ala itu tak ada. Aku fuh tu. Kalau Allah Ta'ala tak ada, siapa Tuhan kita? Macam ni. Sifat kuasa. Dia kata tak betul. Sifat 20. Apa yang tak betul? Sifat kuasa. Kita bincang sifat 20. Ada dalam Quran. Ada. Inna Allah sami'ul basih. Kalau Allah Ta'ala itu tidak bersifat dengan sifat basah, saya Allah Ta'ala bersifat dengan lawannya. Buta. Anak oh, kamu Allah Taala buta kufur jadi jangan duk tentang-tentang sifat 20 siapa mengingkari akan sifat 20 Allah Taala mana, mana sifat ya maka dikhuatiriku kufur lagi dan buta adalah satu bentuk kekurangan tulis itu naqais bahasa tu salah satu sifat kamalat sifat kesempurnaan ya lawannya naqais Naqais makna sifat kekurangan Kamalat sifat kesempurnaan Rambutan adalah satu bentuk kekurangan Dan kekurangan ke Allah Ta'ala adalah suatu perkara yang karut Saya bincang dengan maj, Ali majlis, ahli majlis fatwa Negeri paham Kawan saya, Syekh Mu'ad Dia kata terjemahan karut ni sangat karut Tak sesuai, tulis itu mustahil Senang Karut tu potong, mustahil Tak ada lagi kitab-kitab tua, kitab kuning dia mengistilahkan mustahil itu sebagai karut. Tak ada tak ada ya. Ha tu itu mustahil senang jangan ya? ubah-ubah. Okey. Dan lagi bagi sifat pelihat adalah buta dan buta itu ada dan lawan bagi sifat pelihat adalah buta dan buta itu adalah satu bentuk kekurangan yang karut tu tukar, potong. Jangan guna karut. Kalau guna karut dia akan jadi karut nanti. Ya, mustahil lah, jangan ubah-ubahlah. Ya. Ubah -ubah lah, ya? Ha, saya ada satu satu sudut saya nak bukan nak tunjuk pandai. Tetapi banyak benda yang saya boleh tegur penterjemah kitab ni. Bukan dia yang tulis, dia menterjemahkan. Ya. Yang karut ke atas Allah Taala yang mustahil ke atas Allah Taala. Ya. Itu dalil nakli daripada Al-Quran. Ada dalil nakli pada Al-Hadis. Diriwayatkan daripada, Al daripada Musa Al-Asy'ari. Musa Al-Asy'ari adalah leluhur kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Boleh ya? Nabi pernah puji Abu Musa Asy'ari ini. Orang yang alim daripada keturunannya akan ada orang yang alim menerangnya alam dengan ilmunya. Dimaksudkan tadi tak bukan adalah Imam Abu Al Imam Abu Hasan Asy'ari iaitu pendiri tarekat tarekat pula pendiri mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, iaitu dipanggil Al Asy'ariyah dan Maturidiyah. Dia Musa Asy'ari ini adalah luhur dia. Dia luhur makna tok dia. Tok dia. Daripada hadis Abu Musa Asy'ari radhiyallahu ta'ala beliau berkata Sesungguhnya kami ada bersama Rasulullah SAW Maka adalah bila kami mendekati di atas satu lembah Maka kami telah bertahlil La ilaha illallah Anda Ada je dalil tuan-tuan nah, Hadis Nabi sahabat bertahlil di satu lembah Secara ramai-ramai Kemudian kami bertakbir Bertakbir menyebut Allahu Akbar Maka menjadilah tinggi Tertinggilah suara-suara kami Semakin jaringlah suara-suara kami Lalu Nabi bersabda kepada kami Wahai sekalian manusia lah Saling berkumpullah sesama kamu Dan perlahanlah suara-suara kamu Di atas diri kamu Maka semuanya kamu tidak meneru Akan sesuatu yang pekak Dan bukan sesuatu yang raib Sesungguhnya Allah bersama dengan kamu Sesungguhnya Allah Taala mendengar lagi amat hampir, maka berkatlah oleh nama Allah dan menghaturkanlah kebaikannya. Nah, hadis yang panjang ini, maka kita nak tumpu kepada Allah Taala itu tidak peka. Bila kita berzikir, menyebut nama Allah Taala maka Allah Taala mendengarnya. Dan dalil ini, ini bukan menjadi dalil kepada tidak boleh berzikir beramai-ramai dengan kuat macam berkatik ya. Dalil ini adalah apa ataupun hadis ini adalah semata-mata dalil menunjukkan Allah Taala itu bersifat dengan sifat basar, tidak bersifat dengan sifat peka al-ummi. Dan jangan dikiskan dalil ini ya sehingga mengatakan itu larangan Nabi tak boleh berzikir kuat-kuat. Kan begitu? Dan dari dalil yang lain juga banyak suruh so, sahabat-sahabat berzikir dengan zikir yang kuat pas sembahyang kata ni Ibn Abbas sehingga kedengaran di luar masjid Nabawi betapa para sahabat berzikir subhanallah alhamdulillah Allah akbar dengan jahar dengan kuat dan macam-macam dalil lagi ya. Jadi dalil ini adalah menyentuh berkenaan dengan poin dia adalah Allah Taala itu tidak buka. Bila Allah Taala tidak buka ya maka Allah SWT itu bersifat dengan lawan pada sifat buka namun sifat basar dan insya Allah Selepas raya nanti Kita akan bincang Sifat yang kelima Sifat hayat Itu sifat perhidup Ya Sifat perhidup Ya Kita akan bincang Lawannya sifat Al-Mautu Dan berbaki Masa kita Sementara menunggu Azan Azan uh, Isya adalah Saya nak sentuh Malam pertama nanti Imam sama ada Selasa malam, malam Rabu atau Rabu malam Khamis kalau Khamis itu puasa sebab kita tengok anak bulan hari Selasa next week tak petang uh, Selasa maka ingatlah satu kalau kita niatlah puasa satu bulan taklik mazhab Maliki kalau ikutkan mazhab uh, Syafi'i tak boleh niat satu bulan berdasarkan dalil daripada hadis Nabi SAW riwayat Imam Nasai Nabi SAW sabda la siyama liman lam siyam qabla al-fajr maksudnya tidak sah puasa kalau orang tidak mengumpulkan mendatangkan niat sebelum waktu subuh qabla al-fajr sebelum fajar sebelum masuk waktu subuh oleh itu dipanggil niat tabiat niat pada malam hari bila azan subuh saja tak boleh niat dah macam puasa-puasa sunat ya oleh itu Disebabkan ibadah puasa ni panggil ibadatun mustaqillatun maka niat pun niyatul mustaqillatun ibadah mustaqillah mana ibadah yang berasingan maksudnya adalah puasa buka puasa buka puasa buka semua sekali ada 29 atau 30 puasa maka 29 atau 30 puasa tersebut diselang selikan dengan buka puasa berhadap kepada satu niat eksklusif untuk setiap hari Sebabkan puasa itu ibadatun mustaqillatun, maka niat pun ibadatun mustaqillatun. Niat yang terasing juga. Tak boleh kampus satu bulan. Apa implikasi kalau satu orang tidak berniat pada malam hari? Implikasinya adalah puasa tuan-tuan, puan-puan tidak sah tetapi wajib imsak. Contoh malam tadi, lupa berniat. Esok puasa tidak sah tetapi haram makan, haram minum. Eh, hey, ada ke macam tu? Ada. Saya mengajar ni masjid Tanjung Besar, Lusto, kita Sabit Natun Najah oleh Syekh Salim Sumair Al-Hadrami, ada empat golongan yang mana haram makan minum tetapi puasa tidak sah. Antaranya orang yang tidak berniat malam hari. Tapi andai kata kalau tuan-tuan tidak berniat malam tu, tapi bangun sahur dikira berniat juga. Sebab bangun sahur itu literally memang kita niat nak puasa lah. Dan niat itu bukan kita membaca apa orang kata apa teks teks skrip nama itu sama kodin tapi niat itu adalah lintasan dalam hati untuk aku berpuasa besok hari. Oleh itu sekiranya tuan-tuan tertinggal -tuan satu niat antara malam-malam bulan Ramadan niat penuh taklid mazhab Maliki. Maliki boleh tapi awas hanya malam pertama saja ya. Eh? Jangan malam yang ke-17 gaduh niat sebulan kamu nak niat sebulan awak dah niat hari ke-17 bukan raya nak dapat sebulan jadi dalam mazhab maliki tuan-tuan niat nawa itu sauma syahri ramadana kullihi lillahi ta'ala saya fikir pada malam tamu macam surau Taman Jaya Tiga, surau saya buat, kata saya Ayat tu tak surau. Ya, saya nak saya pimpin baca niat untuk satu bulan. Ha, lah dia. Ingat ke malam tamu je pun. Ya. Tapi dia lah antara mana-mana tu lupa untuk berniat, selamat dah. Kita dah cover dengan plan B. Ada niat nawaitu sauma nawaitu sauma syahr ramadhana kullihi lillahi taala taklid mazhab maliki And then saya nak sebut tentang kesalahan yang meluas dalam bab niat ya. Yaitu kita niat nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri. Fardhi syahri Ramadhan hadhis sanati lillahi ta'ala jadi saya nak tegur sini Fardhi syahri Ramadana itu salah Ya Yang benar adalah Fardhi syahri Ramadani Penjelasan Ramadhan ini panggil ismul ladhi la yung sarif atau, Ataupun mamnu'a minas saraf Mamnu'a minas saraf dia majrur bil fatahah Dia tak boleh majrur bil kasarah Contoh Min ramadana ila ramadana kecuali lah kalau dia duduk pada mudaf ini mudaf ini mudafun ilaihi bila dia mudaf dia kena kembali kepada jati diri majrul bil kasrah nak terang lebih tak kira tuan-tuan itulah ya yeah. jadi kenalah Fardi syahri ramadhani hadhihi sanati lillahi taala itu adalah niat yang tepat. Ha, bukan Rabbana hadhihi sanati billahi dan tuan-tuan doalah malam pertama bulan Ramadan dengan doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berdoa ya sambut bulan Ramadan. Pun baca imam baca malam pertama bulan Ramadan. Kalau lupa orang ingat Melayu. Allahumma Salimni Li Ramadhan Nah, nampak? Ha, dia tak jadi mudah Li Ramadhan Ini sepatutnya tak punya mamut Li Ramadhan Maksudnya adalah Ya Allah Salimni Sehatkan tubuh badan saya Li Ramadhan Untuk beramal ibadah pada bulan ha? Ramadhan Wasallim Ramadhan li dan sejahterakan Ramadan untukku supaya tak ada mana petaka bala bencana di topan peperangan mencari Gaza di Gaza Gaza mana gaya nak puasa mana gaya nak suan terawih masjid pun kena bom sebab so, bulan kongkong kena tembak dan Zainis tak jadi wassalimu Ramadan ali sejahterakan Ramadan untukku beramal ibadah dengan aman yang ketiga Nabi Allah apa wassalimhu dalam satu riwayat lagi wa tasallamhu minni mutaqabbala dan salimhu terimalah amal ibadah oh, yang aku lakukan semayang bulan Ramadan mutaqabbala dengan sebenar penerimaan jadi tiga lah ya jadi tuan mengurusi masjid Bangau Tanjung pun dia cantik. Ustaz, ah ha, pertama sehat. Yang kedua, sejahtera Ramadan. Yang tiga, terima amalan. Nanti eh masuk lagi. Belum lagi. Buat amalan dua minit lagi. Amalan yang bagaikan gegak komputer menurut nafsu kita hebat sangat dah. Tetapi kalau kita tak tahu, setiap tahun pada malam hari raya Nabi memanggilnya nama menamakan sebagai Lailatul Jaizah, malam terima hadiah. Satu malaikat di dia langit dia akan sebut senarai nama orang yang berjaya yang mendapat makam takwa sebagai hasil daripada beramal ibadah pada bulan Ramadan. Bayangkanlah kita 63 kali sambut bulan Ramadan sejak April balik tapi tak pernah lagi malam raya nama kita disebut malaikat. Mana setiap ayat, setiap bulan Ramadan kita fail gagal. Ya, kita dia rasa 20 rakaat kita tu hebat. Nah, ataupun zakat fitrah kita, kita tahajud kita, tasbih tiap malam kita tu, tadarus al-Quran ada harga di sisi Allah. rupa rupanya yang mufli. Oleh itu, jangan riak menagih pangkat di hati manusia. Tapi naklah kita ikhlas iaitu menunggalkan Allah berkasat dan ta'ah. Ya. Semata-mata kerana Allah subhanahu wa ta'ala kita beramal ibadah. Tuan -tuan. Ya. Kerana Allah Ta'ala lah yang telah beri kekuatan kepada kita untuk kita melakukan ketaatan tersebut. Dan betapa hebatnya lah Ramadan tuan-tuan ya. Nabi SAW menyatakan bahawa orang buat orang yang berpuasa dan sedang dalam bulan Ramadhan, orang yang sedang dalam bulan Ramadhan, setiap amal sunnah ya, ya, mendapat pahala wajib. Adapun ibadah-ibadah wajibnya mendapat 70 kali wajib. Contoh isyak kita ni sekali Ibarat tujuh puluh kali isyak Bersama isyak pada bulan Ramadan Mudah-mudahan kita dikekuatan Untuk menyambut bulan Ramadan itu Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi Menggunakan kita wakil telah Selepas pada hari raya Dan saya di maklum kalau dia tanggung rusi Tapi insyaAllah nanti saya diberi dua slot Untuk Tazkirah Zubur Tazkirah Zubur Tazkirah Zubur Terima kasih membantu bantu keluarga rakyat saya, membantu untuk mina surah pandok boleh jumpa dengan Ustaz Izuddin. Rabbana taqabbal minna wa fa'anna fi lana wa rahmna Hurmati man anzalta 'alaihi surah Al-Fatihah. Tutup dengan tasbih kafarah dan surah al -Nas. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat